一角路。Dorong eh bang. Cuba maju ke? Dah usah sampai tadi. Terus. Mau wanya. Tojok kita. Oke, op. Op. Wah, saya udah lapar nih. Pindah kena. Pindah kena buah tuh. Nanti saya ambil buah kapal B dikit. Mana buah kami? Enggak ada. Tambah tuh jangan dikit. Tambah nih yang dipakai. Iya. Udah cukup, Pak, eh. Kami pun nambah ke jeduk satu ini. Kami mana?